Masih Speaker, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita Melaka dari kemarin sampai hari ini 1 jam lebih. Jadi yang sebenarnya dalam agenda ucapan saya ada juga pasal pelajuan ini, tapi saya tidak mengganggu Kota Melaka karena saya pikir saya ada butir-butir yang lebih. Datuk Speaker, ini pelajuan kereta-kereta di lebuh raya, dalam bandar, ini kita mesti prihatin kepada rakyat jelata. Karena kita nampak kalau di Tawau dalam bandar, orang tidak pakai tali geledah kena tangkap. Ini tali geledah dalam bandar. Kalau sekiranya di lebuh raya mungkin ada masalah keselamatan, tapi ini dalam bandar. Jadi kita minta kalau dalam bandar bolehlah kita minta supaya polis jangan untuk cari nama isu saman sesuka hati, karena dalam bandar orang tak perlu pakai tali geledah kerana dia tidak boleh jalan 120 150. Jadi Datuk Speaker, Kota Melaka dah mengatakan di lebuh-lebuh raya memang banyak masalah yang dihadapi, kerana walaupun mungkin saya tidak berjalan di Kuala Lumpur dengan kereta sehinggalah keluar satu negeri ke satu negeri, tapi kereta saya pernah dipinjam. Saya terima saman. Kereta saya dipinjam, saya terima saman. Jadi berarti Datuk Speaker, ini anyaya. Kadang-kala ada papan tanda mengatakan 110, suddenly 90. Orang tak sedar pun. Jadi Datuk Speaker, apa yang kita mau buat di sini seperti di Australia. Di Australia dia tidak suka hati menangkap orang yang melanggar pelajuan ini. Dia ada tanda warning di tiap-tiap jalan. Dia bilang di depan ada speed track. Di mana-mana kita nampak di seluruh Australia. Jadi kenapa kita tidak buat cara yang dibuat di Australia? Karena kita fikir sekarang ini ada yang kena anyaya. Orang tak boleh nampak, kadang-kadang di Sabah ini polis, apabila dia mau tangkap, dia bertapuk dalam hutan, dalam mana dia ambil ini kereta-kereta yang melanggar. Jadi ini seharusnya kita akan kaji apa juga undang-undang karena untuk menyelesaikan rakyat jelata. Datuk Speaker, sebelum saya buat ucapan dalam dasar belanjawan yang kita nampak yang berhormat prihatin kepada rakyat jelata, terlebih dulu saya mau tanya, kerana dalam putusan Malaysia ada kita nampak kabinet bayangan parti pembangkang. Ini bayangankah atau angan-angan? Kalawatan. Datuk Speaker, kerana Datuk Speaker, mungkin orang terkilan juga, orang Sabah terkilan juga. Kerana dalam kabinet bayangan tidak ada satu orang pun yang dianggap jago di Sabah ini dalam kabinet bayangan ini. Jadi terkilan orang Sabah. Dalam akhbar di Sabah, kalau dengan izin saya boleh baca Datuk Speaker, Tan Sri Speaker, Transformation for Sabah Natives untuk pelajaran. The government will soon launch an educational transformation program specifically for the indigenous communities of Sabah and Sarawak to further raise their educational excellence. Deputy Prime Minister Tan Sri Muhyiddin Yassin said the government realized that the same formula could not be used for all communities, as certain groups required special focus or certain attention. The minorities, the sub-ethnic group, need special program. So one special education transformation program will be introduced for the indigenous communities in Sabah and Sarawak in their interest. Jadi, Tan Sri Speaker, sebagai rakyat Sabah, apabila saya baca kenyataan daripada Menteri Kewangan, saya merasa gembira dan lega
Kerana kerajaan Barisan Nasional mengambil berat tentang keadaan anak-anak sekolah di luar bandar, terutama sekali orang-orang tempatan yang begitu mundur sekali dari segi pelajaran. Dari dengan adanya program transformation ini, mungkin di masa-masa akan datang keputusan-keputusan dalam pemeriksaan dari bawah hinggalah ke atas Sabah dapat mencapai kecemerlangan. Tahniah kepada Menteri Pelajaran kerana ini satu idea yang saya anggap excellent. Datuk Speaker, transformation ini memang dialu-alukan oleh rakyat Sabah. Di Sabah, Datuk Speaker, memang kita nampak banyak pembangunan tetapi belum cukup lagi. Kita tidak boleh kata di Sabah tidak ada pembangunan, kerana kalau orang kata di Sabah tidak ada pembangunan, mungkin itu adalah satu hela politik. Memang banyak pembangunan tetapi kurang dari kalau dibandingkan daripada di Semenanjung. Kerana kita nampak di Sabah satu negeri yang begitu mundur, dengan adanya Barisan Nasional, dengan ada kepimpinan kerajaan persekutuan, maka kita dapat mengubah suai corak negeri Sabah. Datuk Speaker, harga barangan di Sabah 30%. Menteri sudah tidak ada, berat tidak ada di sini. Harga barangan 30% mahal di Sabah. Jadi kita berharap mungkin Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ada di sini, kalau kita memberikan kontrak-kontrak untuk dibuat di Sabah, tidak boleh kita bandingkan harga di Semenanjung dibawa ke Sabah. Kerana di Sabah semuanya mahal-mahal belaka, iaitu 30%. Jadi kalau ada kontrak mau dibuat di Sabah, tentu sekali ianya perlu ditambah 30%. Bukan barang-barang binaan saja, Datuk Speaker. Kalau kita nampak, Akbar pun 60 sen mahal daripada di Semenanjung. Akbar yang kita baca berita hariannya, starnya apa, dia 60 sen. Dia berarti 30% mahal di Sabah. Terima kasih, sahabat abang, kakanda saya, Kelabakan, yang pejuang, seorangnya pejuang yang paling gagah bagi rakyat negeri Sabah. Yang tak kena mengenal dengan Sabah, diam dulu. Ini soal rakyat Sabah, soal bumi putra native indigenous rakyat Sabah. Jika kita melihat soal harga barang Tan Sri yang dipertua, memang betul yang dikatakan oleh Kelabakan, memang betul. Jadi usaha daripada kementerian ini sedang dilaksanakan. Terima kasih rakyat negeri Sabah, berterima kasihlah. Tetapi Tan Sri yang dipertua, syarikat-syarikat gergasi yang melaksanakan peladangan di Sabah, Tan Sri melaksanakan peladangan semua barang-barang makanan, bahan-bahan binaan misalnya, diangkut dari Port Klang dibawa ke Sabah. Jadi peniaga-peniaga di Sabah ini tidak mendapat habuan daripada perniagaan-perniagaan yang kecil-kecilan, terutama sekali sundry shop misalnya, sardin, gula yang diberi daripada Kuala Lumpur dan dijual di peladangan syarikat masing-masing. Sedar atau tidak sahabat dari Kelabakan bahawa Kelabakan ini banyak peladangan kelapa sawit? Saya tidak tahu kalau Kelabakan turun padang atau tak cek semua di koperasi ini. Dari mana? Ya, itu tak cek. Tan Sri Speaker, saya bagi peluang, tetapi saya belum sampai ke tahap apa yang dikatakan oleh Petatan. Saya sudah katakan 30% memang mahal. Kalau kita pergi di ladang-ladang di Sabah, ianya lebih mahal dari 30%. Hingga 80% pun ada. Jadi ini kita minta supaya Kementerian Perdagangan Dalam Negeri supaya pantau
harga-harga ini. Jadi kita mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Menteri Keuangan, karena dalam ucapan belanjawan mengatakan semua harga barangan di Semenanjung dan di Sabah akan diselaraskan. Ini sepatutnya dapat tepukan yang gemuruh daripada semua ahli parlimen, semua termasuk pembangkang, karena di Sabah sekarang ini kita tidak tahu bila dimulakan, semua kos pengangkutan akan dibiayai oleh kerajaan persekutuan sebagai subsidi. Jadi kita minta supaya ini dilaksanakan dengan serta-merta, dengan penguatkuasaan pun dibagi dengan serta-merta juga. Kalau tidak, kita nampak subsidi tinggal subsidi, mungkin peniaga-peniaga mengambil keuntungan. Datuk Speaker, kalau saya bercerita pasal harga barang di Sabah, ini Consumers Association di Sabah mengatakan kedai satu Malaysia pun mahal 30% barang-barang. Mahal 30%. Jadi kita minta supaya ini dengan segera diselaraskan, kalau tidak ini mendatangkan masalah kepada kita di Sabah. Terima kasih Tuan Sri Ketua. Sedangkan kalabakan hilang kabut semacam juga 30% above di construction cost dalam di walaupun di dalam start atau di Kanga, karena kos pengangkutan sedangkan dalam. Kalau bolehlah sama dengan Sabah. Yang Berhormat Langkawi, apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri membentangkan belanjawan, tentu sekali yang meliputi seluruh negara, termasuk Langkawi. Berarti apa yang kita ada di Semenanjung, termasuk Langkawi, Sabah, Sarawak, harganya satu. Kalau harga sardin RM3 di Kuala Lumpur, dia akan jadi RM3 juga di Pulau Sebatik, bukan di Sabah, saya di Pulau Sebatik. Jadi itu mungkin kita dapat prihatin daripada Yang Amat Berhormat, karena Yang Amat Berhormat berada dalam Dewan untuk mempertimbangkan perkara ini semua. Datuk Speaker, di Sabah, di kawasan saya ada dua Felda. Satu Felda di Umas-Umas, satu Felda di Kampung Murut di Kelabakan, Kampung Kelabakan. Sewaktu kerajaan membagi hadiah kepada peneroka-peneroka 15,000, 5,000 peneroka, 5,000 isteri dan 5,000 anak, Kampung Murut di Kelabakan ini mereka ini tidak dapat, karena mereka dikatakan satu koperasi yang dibagi dividen daripada Felda saja. Pada mulanya, apabila kerajaan dahulu membagi tanah ini kepada Felda, tentu sekali di Umas pengambilan peneroka. Di Kelabakan dia kata ini tidak ada peneroka. Apabila kita minta kerajaan persekutuan, maka mereka setuju supaya mereka punya koperasi ini dibagi share tiap-tiap bulan kepada 235 peneroka. Ini saya mengerti, tetapi saya telah pun berjumpa dengan Timbalan Menteri yang menjaga Felda, merayu supaya mereka ini jangan pun dibagi 15,000. Kalau boleh dibagi ala kadar 1/3 pun mungkin jadilah. Jadi kita minta supaya kerajaan Felda dapat mempertimbangkan, karena orang-orang Murut ini semuanya memang, mereka ini semuanya memang kita tahu miskin-miskin belaka keseluruhannya. Ini perlu diingatkan bahwa kita cuma ada 20 menit ya. Ini dia soal Murut lagi setengah jam, 20 menit. Murut Tasik. Ini soal native. Kelabakan telah menyentuhkan, terima kasih Tasik yang Ketua, menyentuhkan apabila kita kerajaan negeri mendesak pada Felda ataupun kerajaan persekutuan bahwa Felda ini menyatakan tidak ada peneroka. Ini saya rasa tidak betul benar. Jawab Kelabakan. Adakah orang-orang Murut yang dikenyataan mereka proses ini orang malas? Ataupun sengaja, minta maaf, tadi saya pakai pekan tipu. Adakah rakyat yang sebenarnya disenaraikan untuk dimasukkan sebagai peneroka dinafikan
minta penjelasan daripada kelabakan. Adakah saya tidak mau pakai perkataan tertipu. Adakah dia kena ini tak usah menteri jawab, saya jawab. Ini tak usah menteri jawab, saya jawab. Ini sebetulnya tidak ada penipuan. 20 menit yang berhormat. Tuan Sri Speaker, tidak ada penipuan. Karena pada ketika itu mungkin koperasi tidak boleh dimasukkan sebagai peneroka. Jadi sudah kita berterima kasih kepada kerajaan persekutuan, koperasi dimasukkan sebagai share dalam perda. Tiap-tiap bulan 235 peneroka ini dibagi, tiap-tiap bulan dibagi allowance daripada perda. Jadi arti dia peneroka atau dia bukan peneroka, dia pun terima nasib yang baik juga daripada perda. Dato' Speaker, saya ingin menyentuh sedikit pasal orang kampung, Tan Sri Speaker. Kalau boleh Tan Sri Speaker dapat penjelasan. Orang kampung saya daripada Pasir Putih. Daripada Pasir Putih dia punya nama Narisa Abdullah. Narisa Abdullah ini, Dato' Speaker, satu kali nampak dia dapat pinjaman 2 juta untuk beli saham daripada M-Bank. Daripada M-Bank. Ini orang kampung. Rumah dia kalau hujan pun mungkin kena hujan, kalau panas pun kena panas. 2 juta pinjaman untuk beli saham daripada M-Bank. Saya sudah kemukakan semua dokumen, saya sudah tulis surat minta supaya Bank Negara siasat, tetapi nampaknya tidak ada tindakan. Sekarang ini Norisa ini sudah diisytiharkan bankrupt, muflis. Satu keluarga ini, Dato' Speaker, Tan Sri Speaker, mau malu pergi bandar karena muflis sudah, utang 2 juta dalam bank. Jadi di mana sistem kita? Di mana sistem Bank Negara? Di mana sistem Kementerian Keuangan? Jadi kita minta, karena kalau saya senyap-senyap saja tidak bawa di parlimen, orang tidak ambil tindakan. Jadi kita minta supaya Bank Negara dengan ucapan yang saya buat di parlimen ini ambil tindakan. Tidak masuk akal orang yang pinjam 2 juta beli saham ini, rumahnya rumah kampung. Kalau dia rumah 2-3 juta banglo barangkali saya percaya, tapi kalau ini apa sebab? Karena ini adalah, saya anggap ini penipuan. Ini penipuan, Tan Sri Speaker. Jadi kita minta supaya jangan lagi mau tunggu laporan. Sudah laporan diambil, sudah minta tolong kepada Kementerian Keuangan, dan saya bawa di sini untuk diambil tindakan, Tan Sri Speaker. Karena kalau tidak, banyak nanti aniaya yang kita mau buat. Banyak aniaya yang boleh dibuat. Jadi kita minta supaya ini disiasat dan dibagi tahu kepada kita apa hasil penyiasatan, dan jika sekiranya tidak ada perkara ini, maka ini satu hamba Allah ini ditarik balik dia punya kebankruptan ini. Tan Sri Speaker, satu lagi yang beliau mau bagikan soal penipuan kepada orang yang tidak bersalah ini, terutamanya melibatkan soal pinjaman. Ada satu lagi laporan, itu trend terbaru yang berlaku di kalangan sindiket tertentu di Ibu Negara dan juga di Semenanjung khasnya, iaitu trend menggunakan penagih dadah, nama-nama penagih dadah untuk membuat pinjaman di institusi kewangan. Jadi wang diambil sudah tentu memang pinjaman ini tidak akan dilunaskan. Jadi saya ingin bertanya pandangan Kalbakan. Kalau kita melihat perkara ini dibiarkan berleluasa dan orang yang tidak bersalah, walaupun penagih dadah, walaupun siapa pun, orang kampung, orang luar bandar dan siapa-siapa, tapi perlu atau tidak keadaan ini diberi pemantauan yang sejelasnya oleh institusi kewangan dengan monitoring yang berterusan yang dibuatkan oleh pihak Bank Negara. Pandangan Kalbakan dalam perkara ini. Ini itulah saya katakan tadi, Tan Sri Speaker, memang banyak penipuan. Orang-orang yang tidak berupaya, orang-orang yang tidak ada pelajaran digunakan untuk mungkin dibagi habuan 1-2 ribu, mereka sign apa juga. Maka bank sepatutnya mesti meneliti. Kita tidak mau rakyat kita tanya ya,
Ini penting. Jadi saya mau mungkin ucapan persoalan yang dikemukakan oleh Arau tadi dimasukkan dalam ucapan saya. Jadi Tan Sri Speaker, saya menghormati masa, sungguh pun mungkin saya tidak sampai 20 menit, tapi untuk akhir ini Tan Sri Speaker, kalau kita nampak Tan Sri Speaker, standar untuk sekolah-sekolah di seluruh negara ini sama, di Semenanjung dan juga di Sabah dan Sarawak. Tetapi Tan Sri Speaker, kita mesti ingat bahwa di Sabah sama di Semenanjung berlainan masa dia. Kalau di Semenanjung kita sembahyang maghrib 7.14 sekarang, di Sabah kita sembahyang maghrib pukul 6. Jadi tidak adil juga bagi guru-guru anak-anak sekolah di Sabah, karena mereka ini apabila habis sekolah pukul 5.30, ibu bapak mengambil mereka mungkin dengan traffic jam yang ada, dia terlepas sembahyang maghrib, dia tak dapat sembahyang maghrib. Jadi apa macam? Jadi kita minta supaya, karena kita mesti fikir juga, waktu Jumat di Sabah pukul 12, di sini pukul 1.30. Jadi bolehlah guru-guru pulang pukul 11.30, tapi di Sabah pulang pukul 11.30, guru-guru tak dapat sembahyang Jumat. Jadi kita minta Kementerian Pelajaran supaya ubah sedikit di Sabah, Sarawak dan Semenanjung ini, masa-masa itu diubah supaya mereka ini dapat menunaikan tanggungjawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Datuk Speaker, saya tahu saya punya masa tidak cukup, jadi saya bagi kebenaran kepada satu lagi mungkin daripada ahli parlimen berucap. Maka saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tan Sri Speaker, kerana dari kemarin saya berdiri belum lagi dapat, jadi sekarang ini saya terus dapat. Jadi terima kasih yang tidak berbelah bagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.